وصحبه وسلمي. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih, kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih, kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu, melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu, melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu, menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu, merawat duka, meneguhkan jiwa.
membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, belum membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum juga
jiwa puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amin amin ya rabbal alamin. Masya-Allah, subhanallah, alhamdulillah. Pada pagi 19 Ramadan hari ini tuan-puan sekalian, alhamdulillah kita bertemu lagi. Uhibbukum fillah, ustazah mencintai kalian kerana Allah. Semoga Allah memelihara kesatuan hati ini, ukhuwah dan kasih sayang ini demi untuk kita sama-sama menjadi hamba Allah yang Allah redai. Yang insya-Allah mudah-mudahan perjalanan kita ini menyampaikan kita kepada syurga yang paling tinggi, syurga Firdaus, ya, keredaan Allah Subhanahu wa taala bersama-sama dengan kita. Tadi masa ustazah melihat nama-nama yang berkomentar di ruangan komen, ya sahabat-sahabat sekalian, terpandang nama Kak Long Suraya. Assalamualaikum Kak Long Suraya. Masya Allah, subhanallah. Ya, melihat nama Kak Long Suraya, berenang air mata Kak Long, teringat kasih sayang yang Kak Long berikan kepada adik-adik Kak Long Suraya semasa kami di Jordan dulu. Ia seorang kakak yang menyentuh kami dengan kasih sayangnya, mentarbiah kami dengan kasih sayangnya. Allahu Akbar, pada hari ini rasa bersalah pula sebab Kak Long dengar pula ceramah daripada adik Kak Long. Ya, rasa tak kena aja Kak Long. Masya-Allah, subhanallah, semoga Allah memuliakan Kak Long Suraya dan seluruh sahabat-sahabat yang berada bersama-sama dengan kita pada hari ini, pada Puan Irman Nazashida, kepada Puan Sarifah Fafa, kepada Puan Junita Nasaruddin, kepada Puan Khairuliza Kamaruddin dan semua, ya, Puan Syakirah, semua yang bersama-sama dengan kita dalam mihrab Ramadan, khususnya pada hari ini. Semoga Allah membukakan pintu hati kita untuk cahaya daripada Allah, taufik dan hidayah daripada Allah, keampunan dan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, pada hari ini insya-Allah kita akan bersama-sama, ya, membawa jiwa kita kepada satu pengembaraan untuk kita melihat sedalam dan sedalam mana sahabat-sahabat kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita banyak menyebut pelbagai tajuk daripada 1 Ramadan sampailah ke 18 Ramadan. Ya, macam-macam yang kita telah bincangkan, alhamdulillah, dengan tujuan supaya kita sentiasa diberikan kekuatan oleh Allah Azza wa Jalla untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Ya, sebagai manusia biasa, tuan-puan sekalian, ada masa yang kita lemah sangat. Ya, sebagai manusia biasa, jatuh dan bangun tu lumrah dalam kehidupan kita. Tersungkur, terjatuh, tertiarap, ya, merangkak balik, nak bolehkan bangun tu. Itu adalah satu proses normal yang kita lalui dalam sebuah kehidupan.
Namun sahabat-sahabat sekalian, kita tidak boleh melupakan bahawa di sana ada jasa besar seorang insan agung yang dicintai oleh Allah Azza wa Jalla kepada baginda. Ya, di sana ada subhanallah yang telah habis usia dan tenaganya. Ya, dan baginda belum pernah puas sehingga umat baginda di syurga. Ini lirik lagu ustazah tadi ya. Lagu Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagu tema Mihrab Coaching. Hari ini adalah slot yang kelima dan keenam insya-Allah untuk Mihrab Coaching 7.0. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ustazah rasa terpanggil sangat. Terpanggil untuk mengajak sahabat-sahabat yang ustazah kasihi, jangan sampai kita terlupa jasa seseorang yang terlalu besar jasanya, iaitu jasa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah menjadikan asbab dan jalan kewujudan baginda, kelahiran baginda, kekuatan baginda dan kesabaran baginda dalam menyampaikan risalah tauhid ini sahabat-sahabat sekalian, sehingga kita boleh sama-sama mengenal Allah Azza wa Jalla. Man yaqulu la ilaha illallah khalisan min qalbih. Barang siapa yang mengaku, yang menyebut la ilaha illallah, itu adalah as'adun nas, sebahagia-bahagia manusia, seberhak-berhak manusia, bisyafaatih, dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang, tuan-puan sekalian, mengajarkan kepada kita, menanamkan kepada kita apa dia? La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Subhanallah, tuan-puan sekalian, kalimah mulia ini wasilah, asbabnya diajarkan kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan izin daripada Allah. Lalu dengan itulah kita hidup. Lalu dengan itulah kita mati. Dengan apa? La ilaha illallah. Sahabat-sahabat sekalian, mari sama-sama insya-Allah pada pagi ini tuan-puan sekalian, kita nak mulakan muhasabah kita, untuk kita melihat kasih dan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melihat kepada sepotong ayat dalam surah At-Taubah ayat 128 dan ayat 129. Sama-sama kita hayati ayat ini. Mungkin kurang kita baca ayat ni, mungkin kurang sahabat-sahabat, so kita baca ulang-ulang selalu insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin. Harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu. La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul daripada kaummu sendiri. Berat terasa olehnya penderitaanmu. Sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, dan amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang mukmin. Jika mereka berpaling daripada keimanan, maka katakanlah, cukuplah Allah bagiku, tidak ada Tuhan selain Dia, hanya kepadanya aku bertawakal, dan Dia adalah Tuhan yang memiliki arash, singgasana yang agung. Sadaqallahul azim. Sahabat-sahabat yang dimuliakan, pada ayat yang ke-29 ni kita tengok hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Subhanallah, pada sejarah sirah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerminan kepada semua ayat Quran, tuan-puan. Kana khuluquhul Quran, adalah akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran itu sendiri.
baik adab dan akhlak Nabi dengan Allah, baik adab dan akhlak Nabi dengan Rasul, dengan para manusia, baik akhlak dan adab Nabi SAW ya dengan alam, ya dengan makhluk-makhluk yang lain. Semuanya tuan-puan sekalian kita dapati akan akhlak dan adab baginda Rasulullah SAW persis Al-Quran. Subhanallah tuan-puan sekalian, daripada sirah Rasulullah SAW kita dapat melihat bagaimana jitunya keyakinan Nabi SAW. Ya, tadi kita mengungkapnya, kita membaca firman Allah. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Inilah kekuatan yang dipegang oleh baginda Nabi SAW. Bahawa dalam perjuangan baginda, pengorbanan baginda, susah payah baginda, ya cukuplah bagiku Allah. Cukuplah bagiku Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Dia. Kepadanya aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan yang maha agung, yang memiliki arasy yang maha agung. Sahabat-sahabat sekalian, mari kita melihat seketika bagaimana perjalanan sirah Rasulullah SAW. Bila kita tengok belajar tuan-puan, hayati selalu. Ya, Ustazah mengajar kitab Sirah Nabawiyah Ar-Rahiqul Makhtum di banyak masjid dan berulang-ulang dah berapa kali dah. Tapi tiap-tiap kali kita baca balik tuan-puan, tiap-tiap kali kita hayati balik, tiap-tiap kali itulah kita rasa hati kita ni pecah hancur berderai. Hati yang keras tuan-puan sekalian, insya-Allah boleh jadi lembut tuan-puan sekalian ketika mana kita menghayati sirah Rasulullah SAW. Hancur hati ni. Lembut semula hati yang keras tuan-puan. Walaupun kita dah baca berulang-ulang kali. Dan hari ni tuan-puan sekalian, Ustazah ingin memetik, menyunting beberapa kisah. Mari lihat bagaimana perjuangan Nabi SAW demi memastikan setiap umatnya itu mengenal Allah Azza wa Jalla yang menciptakan langit dan bumi. Tuan-puan, Allah pernah katakan kepada Nabi SAW, wahai Muhammad, berdoalah, mintalah. Ya, mintalah sebanyak-banyak yang kamu nak minta. Lalu Nabi SAW meminta kepada Allah, minta lagi. Tapi subhanallah bila Allah bagi kemuliaan, bagi segala-galanya pada Nabi SAW, sehingga akhirnya Nabi mengatakan, aku tidak pernah redha, aku tidak pernah puas, aku belum pernah puas sehingga setiap umatku berada dalam syurga. Itulah kepuasan jiwa baginda Nabi SAW. Itu kepuasannya. Kita didik anak-anak kita, tuan-puan, kita tahu macam mana susah payah getirnya. Itu baru didik 5-6 orang anak. Belum lagi satu ummah tuan-puan sekalian. Tapi tengok bagaimana perjuangan Nabi SAW ya, yang tidak akan pernah puas, yang belum pernah puas sehingga setiap umat baginda Nabi SAW ya berada di dalam syurga. Sahabat-sahabat sekalian, ya mari kita lihat bagaimana yang dilalui oleh Rasulullah SAW dalam kehidupan baginda. Pernah sekali tuan-puan sekalian, Abu Jahal sudah tidak tertahan ya dengan kemarahan dan kebenciannya kepada Rasulullah SAW. Dalam sebuah hadis yang panjang, ya Abu Jahal telah berkata kepada orang-orang kafir Quraisy, hai seluruh orang Quraisy, sesungguhnya Muhammad enggan berhenti melainkan terus mengaibkan agama kita, memaki nenek moyang kita, memperbodohkan akal fikiran kita serta mencela Tuhan-Tuhan kita sebagaimana yang kamu lihat sendiri. Sesungguhnya aku berjanji kepada Tuhan, aku akan menunggu Muhammad dengan seketul batu yang terberat yang sanggup untuk aku angkat. Dan aku berjanji dengan nama Tuhan di hadapan kamu, wahai sekalian orang-orang Quraisy, apabila Muhammad itu sujud kepada Tuhannya, akan aku angkat batu sebesar-besar yang mampu aku angkat seberat-berat itu, lalu aku hempukkan batu itu sehingga pecah kepalanya dengan batu itu. Ketika itu terserahlah kepada kamu, sama ada hendak menyerahkan aku kepada sesiapa pun untuk dibalas perbuatanku tadi, ataupun kamu akan bangkit mempertahankan aku. Setelah itu terserahlah kepada Bani Abdul Manaf apa yang mereka hendak lakukan. Lalu orang-orang kafir Quraisy menjawab, demi Tuhan, kami tidak akan menyerahkan kamu kepada sesiapa pun selama-lamanya.
lakukanlah apa yang kamu ingin lakukan tadi. Lalu pada satu pagi, sahabat-sahabat sekalian, Abu Jahal ia telah menunggu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan niat paling jahat, tuan-puan sekalian. Lalu didatangkanlah, dicari seketul batu yang paling besar, ya, yang kalau kena kepala tuan-puan sekalian boleh pecah berderai kepala tuan-puan. Dengan segala kegagahan yang ada pada Abu Jahal, maka diangkatlah seketul batu yang besar dan dia duduk menunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana biasa. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah datang ya untuk solat. Dan ketika itu tuan-puan sekalian, betapa ramainya orang-orang Quraisy ya yang mencuri untuk melihat. Bahkan ada yang melihat secara terang-terangan untuk melihat saatnya kepala yang disebut Muhammad oleh mereka dan bagi kita junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka nak menanti kepala itu pecah. Subhanallah tuan-puan sekalian, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dan sujud, Abu Jahal pun mengangkat batu tersebut lalu datang menghampiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun apabila telah hampir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba Abu Jahal berpatah balik dalam keadaan berubah air muka Abu Jahal. Ketika itu dia memegang batu tadi tuan-puan sekalian dalam keadaan ketakutan sehingga tangannya sudah tidak lagi berdaya untuk mengampu memegang batu tersebut. Dan kemudian dia mencampakkan batu tersebut dan dia berada dalam keadaan menggeletar ketakutan. Orang-orang Quraisy telah siap sedia untuk melihat pada saat itu kepala Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hancur. Kalau tak hancur pun pecah tuan-puan kerana batu yang besar tadi. Tapi bila melihat Abu Jahal dalam keadaan yang demikian, orang-orang Quraisy mendatangi Abu Jahal. Apa kena dengan kamu wahai Abul Hakam? Jawab Abu Jahal, aku tadi menghampiri si Muhammad. Tiba-tiba sebaik saja aku datang dekat dengan Muhammad itu, aku telah dihalang oleh sebesar-besar unta yang pernah aku lihat, unta jantan. Demi Tuhan, aku tidak pernah melihat kepala unta yang lehernya sebesar itu. Pangkal leher yang seperti pangkal leher unta itu seperti unta-unta lain. Tak ada unta-unta lain yang sebesar pangkal leher unta yang aku lihat telah menghalang pandanganku sehingga aku tidak nampak lagi di mana Muhammad itu. Dan unta itu menghadap kepada aku. Unta itu pandang kepada aku seakan-akan dia bersedia untuk makan aku. Subhanallah, Masya Allah, perlindungan Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata Ibnu Ishaq, tuan-puan sekalian, aku diberitahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang mana maksudnya, itulah Jibril alaihi salam. Jika Abu Jahal menghampirinya, pasti Jibril akan memusnahkan Abu Jahal. Selepas itu tuan-puan sekalian, sekali lagi Abu Jahal membuat tindakan yang keras terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tindakan yang keterlaluan tu tuan-puan sekalian, teramat-amat sangat menyebabkan Hamzah radhiyallahu an telah memeluk Islam tuan-puan sekalian. Itu belum lagi tuan-puan sekalian, ketika mana kita melihat bagaimana dahsyatnya orang-orang kafir Quraisy. Bukan saja ya tuan-puan sekalian nak menyakitkan Nabi ya dengan lontaran maki-makian, caci-cacian, tapi nak menghinakan Nabi juga dengan mulumuri Nabi ya dengan isi perut binatang tuan-puan sekalian yang kemudiannya ditangisi oleh Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Bahkan mereka berpakat untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bahkan mereka memulau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat. Dan kemudian Nabi menjunjung kalimah Allah ini dengan melalui ya pahit getir perjuangan, melalui peperangan demi peperangan. Masya Allah, subhanallah. Segala-galanya tuan-puan sekalian telah dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Ustazah mengajak kita semua, ya, ia tidak berakhir di hari ini ataupun saat ini. Tuan-puan tolonglah, bawalah diri kita, bawalah diri ahli keluarga kita untuk menghayati sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebuah kitab tuan-puan sekalian ni setebal ini ni, kitab Ar-Rahiqul Makhtum. Tebal ni.
Subhanallah tuan-puan sekalian, wajib ada, mesti ada. Untuk apa? Untuk kita belajar tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biar puluhan kitab tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada kitab hadis baginda, kitab sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buat sesuatu tuan-puan sekalian, buat sesuatu. Untuk menggambarkan bahawa kita bersama dengan penghayatan, dengan perjuangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kata cinta tuan-puan kalau kita tak pernah tahu apa jadi dalam sejarah, dalam sirah hidup junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kata cinta, jangan kata kasih kalau kita tak pernah menjiwai tangisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah menjiwai suka duka dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat, masih ingat tak kalian? Ya, bagi kalian yang berkesempatan, yang Allah kurniakan nikmat boleh ziarah maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jom kita ingatkan balik tuan-puan. Masya Allah, subhanallah, besarnya nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kita dapat mengunjungi ya maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum ustazah ulas tentang itu, tiba-tiba teringat pula ya satu kisah. Satu kisah yang sangat ustazah insafi dan ustazah beristighfar. Daripada dululah sampai hari inilah, insya-Allah semoga Allah rezekikan ustazah untuk istighfar ya atas apa yang pernah berlaku dalam hidup ustazah. Tuan-puan sekalian, ustazah bawa jemaah umrah pada satu hari, pada satu ketika. Bawa jemaah umrah. Alhamdulillah jemaah baik-baik tuan-puan, ya jemaah salih-salihah, alhamdulillah. Tapi pasti Allah menguji ya untuk melihat nilai yang ada dalam jiwa kita. Tak terkecuali ustazah juga diuji, ya Dr. Azhar juga diuji, dan juga anak-anak yang kami bawa bersama dalam rombongan itu. Sahabat-sahabat sekalian, tak tahu kenapa daripada perjalanan awal lagi untuk menuju ke Makkah, ya ke Madinah tuan-puan, kami sudah diuji di airport lagi. Kapal terbang rosak. Ya, kami tak boleh berangkat pada harinya, so kami dihantar ke hotel. Jadi dah ada rasa nervous juga ya untuk permulaan. Masya Allah, subhanallah, kenapa ya kapal terbang rosak ya Allah ya? Dah rasa dah. Ya, sebab kita nak pergi umrah, kita nak pergi ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak apa, itu ujian biasa. Ya, kami melaluinya dan masya Allah kelihatan seperti banyak ujian tuan-puan, banyak masyaqqah, banyak sangat kesukaran. Allahu akbar. Ada je kesukaran. Sehingga tuan-puan sekalian, mungkin sebahagian daripada kami seperti sudah hilang sabar. Seperti sudah hilang sabar tuan-puan, lalu keluarlah keluhan demi keluhan. Keluarlah perkataan-perkataan yang ustazah pun tidak pasti tuan-puan sekalian bagaimana pandangan Allah dan Rasul terhadap perkataan-perkataan yang keluar daripada sebahagian daripada kami yang sedang melalui tarbiyah Allah, ujian Allah. Ya, bahkan ada yang menyatakan begitu dan begini. Di pihak ustazah ya sebagai orang yang diamanahkan untuk mewakili travel tersebut, ya sejujurnya ada sedikit luka-luka dekat hati ustazah ya, tapi ustazah abaikan sajalah ya perkataan tersebut. Masya Allah, subhanallah, sehinggalah kami sampai di Makkah tuan-puan sekalian. Ya, Masya Allah, masih lagi ada perkataan-perkataan tersebut. Bahkan mungkin ustazah juga mengatakan perkataan-perkataan yang tidak baik. Ya, banyak sangat ya komentar, komplain dan sebagainya. Sehingga kan ustazah cuma diamkan dalam hati je tuan-puan, tak nak cakap dengan ustaz, tak nak cakap dengan anak-anak juga, bahawa ustazah benar-benar merasakan terlalu tak sedap hati, terlalu tak sedap hati. Tapi tak nak cakap dengan suami, tak nak cakap dengan anak-anak. Pendam saja. Terlalu tak sedap hati tuan-puan. Fikiran ustazah kacau sangat. Terganggu sangat. Tak dapat fokus pada umrah. Tak dapat fokus untuk munajat di Baitullah. Tak dapat fokus pada solat tuan-puan sekalian. Sebab apa? Terganggu yang amat-amat. Berat sangat hati. Kenapa ya Allah daripada saat aku mula-mula nak bertolak, terasa segala-galanya berat dan sukar. Kenapa ya Allah? Itulah pertanyaan dalam jiwa. Tapi sebab dah tak tahan ya tuan-puan sekalian, entah bagaimana satu ketika tu dalam bilik dengan anak-anak, dengan suami, ustazah dah tak tahan, ustazah meluahkan. Ustazah luah, ustazah kata tak tahu kenapa hati ni terlalu berat. Tak pernah berlaku dalam sejarah bawa jemaah datang ke Mekah, datang ke Madinah, terasa macam ni. Tapi yang ini seperti Allah uji tuan-puan sekalian, betul-betul rasa berat. Dan ustazah menangis masa cerita.
Tiba-tiba anak sulung ustazah menangis. Tiba-tiba anak kedua ustazah menangis, tuan-puan. Mereka kata apa? Umi, kami merasakan perasaan yang sama. Kenapa macam ni, Umi? Langkah kita terasa berat. Macam ada sesuatu. Tiba-tiba ustaz juga cakap benda yang sama. Cuma ustaz kata tak nak mengganggu fikiran ustazah, tak nak mengganggu hati anak-anak. Ustaz pendam dan ustaz hanya mengadu kepada Allah. Kenapa ya Allah? Ini yang kami rasakan dalam ziarah, dalam umrah pada kali ini. Baik tuan-puan, bila itu yang kami rasakan, sama-sama kami rasa, ustazah mula bertegas sikit. Bertegas dengan jamaah. Tolong para jamaah jaga lisan kita. Jangan tegur itu ini, habis semua tak kena. Burung merpati pun tak kena tuan-puan sekalian. Ya habis semua. Bukan semua, segelintir. Ini untuk umrah kita bersama. Semua jamaah tu orang baik tuan-puan. Tapi Allah nak jadikan kita lebih baik lagi. Subhanallah tuan-puan, kerana beratnya pada langkah-langkah kami, sehingga akhirnya sampailah berita kepada ustazah bahawa ada beberapa jamaah tak nak pergi Madinah. Tak nak dah pergi Madinah. Tak nak ikut dah rombongan ni. Ya, sebaliknya nak duduk dekat Mekah. Nak duduk dekat Mekah, lepas tu pergi duduk kat Jeddah, nak duduk dekat hotel kat Jeddah, nak tunggu saja rombongan kami di Jeddah sebab nanti kami akan balik semula ke Jeddah sebelum berangkat pulang ke Malaysia, ke tanah air. Sampai kepada ustazah berita tu tuan-puan. Hancur luluh hati ustazah, hancur. Ya, sebab apa? Kami tak nak pergi Madinah. Ustazah bukan cakap bagi pihak ustazah tuan-puan. Ustazah tak kisah, orang tak nak ikut ustazah apa, tak ada masalah. Tapi ustazah tak tahu nak cakap. Bila ada yang mengatakan tak sanggup dah, macam-macam lah ujian. Tak nak dah pergi Madinah. Sehingga kan ada sahabat ya, yang mengatakan, Ustazah kata sampaikan kepada mereka, kita nak ziarah Nabi SAW. Sebaik disampaikan tuan-puan sekalian, sampai khabar kepada ustazah, ya. Sahabat itu menjawab, alah tak apalah, dah biasa dah pernah jumpa dah. Allahu Akbar. Ya, tak apalah, dah biasa, dah pernah jumpa. Maknanya dah pernah datang kan, dah pernah pergi. Okey, ustazah telan jawapan tu. Kemudian dalam sesi tazkirah, ustazah pujuk, jom kita pergi Madinah. Masya Allah, subhanallah. Tadi kita baru lepas baca tuan-puan surah At-Taubah tu, ya. Hasbi Allah, la ilaha illahu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ustazah pujuklah semua, alhamdulillah, berangkatlah ke Madinah tuan-puan sekalian. Subhanallah, apa yang berlaku tuan-puan. Perjalanan tu terlalu berat. Ketika kami melihat bas-bas lain yang macam berseri-seri je bas-bas lain tu. Ya, bas lain berseri-seri. Tapi kenapa bas kami ni lain macam je? Ustazah simpan dalam hati, jangan komen bas. Dalam hati, jangan komen bas. Senyap je. Tapi bila ustaz naik, ustaz tengok bas, ya. Ustaz sebut, ustaz kata, Masya Allah. Ya, kita dah cakap dah dengan travel, tolonglah uruskan bas pun bagilah yang selesa, ya. Dan bila ustaz cakap macam tu, orang wakil travel kata, Ustaz, kami dah berusaha keras dah. Kami dah bincang dah dengan muasasah. Kami dah pilihkan bas. Tapi yang datang ini juga, yang datang tetap bas ni juga. Subhanallah tuan-puan, hati Ustaz dah berdebar. Depan tu, Ustaz duduk belakang driver. Depan tu, driver tu, Ustaz bercakap Arab dengan dia. Tiba-tiba tuan-puan sekalian, dia ambil koyok. Tahu koyok? Koyok ni apa benda ya, yang tampal kat kepala tu. Dia ambil koyok, dia pakai kiri kanan dia. Ustazah dah rasa, Ustazah kata dengan dia, kamu sihat ke tak sihat? Dia kata, ma'alish, okey je. Ya, tak ada masalah, dia kata. Tapi depan mata ustazah, dia pakai koyok, dia makan ubat. Ya, dia pakai koyok, dia makan ubat. Ustazah dah tak sedar hati. Allahu Akbar. Ya, doa panjang-panjang pada Allah. Ajak jemaah semua doa. Subhanallah tuan-puan, Ustazah duduk belakang driver. Tak lelap tuan-puan, tak lelap. Ustazah berbual saja dengan driver tu. Sebab Ustazah tahu, dia ni tak sihat ni. Dia pakai koyok dan tadi dia makan ubat. Tuan-puan sekalian, tapi apalah daya untuk ustazah dengan ustaz berbual sepanjang masa. Ustaz tertidur, tapi ustazah taklah berbual sepanjang masa, tapi tak boleh tidur tuan-puan. Subhanallah, pada waktu itu, tuan-puan sekalian, adalah waktu di mana tanah Arab Allah uji dengan ribut pasir. Sekejap ada, sekejap berhenti. Sekejap ada, sekejap berhenti. Dan Allah takdirkan qadar Allah masa kami lalu melintasi untuk ke Madinah, ribut pasir berlaku. Ribut pasir tuan-puan, sekejap kan pasir kat depan tu. Dahanlah bas. Ya, Masya Allah, subhanallah.
Sehingga tuan-puan sekalian, tiba-tiba ustazah dapati tuan-puan sekalian, bas kami tu alhamdulillah dia macam terslow sikit. Tapi ustazah tak tahu nak cakap macam mana. Tuan-puan, ustazah melihat bas itu sudah keluar daripada lane yang sepatutnya. Dia dah masuk kepada haluan yang lain. Bas kami tuan-puan sekalian terus ke kanan. Ustazah mula-mula macam terkejut. Jadi tak adalah menjerit dulu sebab ustazah fikir apakah driver ni sengaja ke nak mengelak sesuatu ke. Tapi rupa-rupanya driver tu dah tidur dah. Masya Allah, subhanallah. Driver rupanya dah terlentok dah macam ni. Ya, bas tu tuan-puan tak tahu nak cakap macam mana dan ustazah adalah orang pertama yang menjerit. Ya, ustazah jerit. Rupanya anak ustazah yang kedua juga, Ashraf juga tak sedar hati, duduk belakang, duduk pandang je. Dia tengok benda yang sama, dia menjerit Allahu Akbar. Dan bas kami sudah pergi, sudah masuk, jatuh. Ya, saya ingatkan dia terbalik tuan-puan sebab jalan tu makin rendah. Tapi alhamdulillah dia tak terbalik sebab ada satu batu besar yang jaga kat tepi tu. So dia tak terbalik, dia lurus lagi. Tapi dia masuk lagi ke padang pasir, dia masuk lagi ke padang pasir, dia masuk padang pasir. Masya Allah, keadaan masa tu sangat teruk dengan suara jeritan dan kami akhirnya bas itu tersadai. Dah masuk tengah dah ke padang pasir. Daripada jalan yang sebenar. Dan subhanallah tuan-puan sekalian, ya, asap dah keluar, pintu terkunci, driver pengsan macam pitam. Subhanallah, anak ustazah Ashraf keluar daripada, sebab dia kecil, dia keluar daripada tingkap dekat sebelah driver. Ya, kami semua terkunci dalam bas yang minyak dia dah berbau tuan-puan sekalian. Ustazah sudah menggambarkan mungkin kami semua mati dalam bas tersebut kalau bas tu meletup. Hanya anak ustazah Ashraf saja yang dapat keluar dan menjerit-jerit di luar minta pertolongan, tapi jauh nak sampai ke, ya, dan ribut pasir sedang berlaku. Hari tu ustazah rasa seperti dihinakan oleh Allah Azza wa Jalla. Rasa macam tu, rasa bukan dihinakan tapi rasa terlalu hina. Ya Allah, hina. Tak sampai tuan-puan, kami tak masuk lagi border Madinah. Kami baru saja dekat nak sampai border Madinah. Ustazah cuba nak keluar juga kat tingkap tu, ya, nak selamatkan diri kan, ya. Tapi tak boleh, alhamdulillah akhirnya dapat buka juga dan kami tersadai hampir 3 jam. Hampir 3 jam bermandikan pasir. Kepada jemaah lelaki tuan-puan, ustaz semua pasir penuh atas kepala. Tebal pasir atas kepala. Kami semua ni habis pasir. Beg-beg kami habis pasir, semua pasir tuan-puan. Ya, tunggu sampai 3 jam. Menangis kat luar tu, ambil pot masing-masing. Ya, dan ustazah kami semua mengingatkan, banyak-banyakkan istighfar, doa pada Allah. Ya, semoga Allah izinkan kita ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan ada hati yang tak ikhlas nak ziarah Nabi. Waktu tu terasa tuan-puan, wahai Allah, bahkan kalau sejengkal lagi pun nak sampai ke makam Nabi tu, nak doa lagi doa. Sampaikan ya Allah, sampaikan. Sebab sampainya kita untuk ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu nikmat daripada Allah. Kerana Allah izinkan. Kami pernah melalui satu situasi tuan-puan, semacam Allah tahan, tak boleh. Kamu tak ada jumpa Nabi aku yang mulia. Kamu tak boleh sampai jejak Madinah. Cek hati semua ni, cek semua hati ni. Istighfar banyak-banyak pada perkataan kamu, pada hati kamu. Itu adalah pengajaran yang kami dapat. Dan kami istighfar. Ada yang sampai pecah bibir tuan-puan. Sampai pecah bibir. Ada yang luka kepala. Tuan-puan sekalian, baik alhamdulillah, lepas 3 jam tuan-puan datang satu bas baru ganti. Datanglah driver yang baru juga, yang tadi memang sakit. Masya Allah, lagi sekali berdebar tuan-puan. Berdebar sangat. Ya Rabbi, ya Rasulullah, subhanallah tuan-puan sekalian. Kami berhenti dekat satu RNR, lepas tu kami nampak ada beberapa ekor anjing. Ustazah menangis tuan-puan. Wahai Allah, kami terlalu hina, ya Allah, kami terlalu hina. Jarang nampak anjing kat sini, jarang nampak. Kenapa aku ternampak anjing, ya Allah? Kenapa aku ternampak anjing? Sampai ternampak anjing pun dah rasa merajuk dah. Ternampak anjing pun rasa bersalah tuan-puan. Ya, padahal tu makhluk Allah juga kan, ya. Tapi takut, wahai Allah, hinanya kami, dosanya kami. Berdoa. Doanya, Rabbana qad zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Sampailah akhirnya nampak border Madinah tu masuk. Tak pernah Ustazah rasakan tuan-puan sekalian kesyukuran yang sebesar Ustazah rasakan pada waktu itu. Dalam bab ketika mana sampai kita menjejak bumi Madinah. Bumi Madinah yang kita semua mengharapkan sebuah kematian di sana. Ya, kita semua mengharapkan dibangkitkan dengan Nabi SAW, dengan penduduk Madinah, dengan ahlu Madinah. Bila masuk je tuan-puan, menitik, mengalir air mata kesyukuran. Sujudlah sekadar yang boleh sujud ya, dalam bas, sujud syukur. Dan sebaik sampai dekat hotel, tak kira lah hotel buruk ke, cantik ke apa ke, ya, tak kira macam mana keadaan, yang penting nak bersihkan diri, nak cepat-cepat bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai dekat kawasan nak masuk Raudah tuan-puan, ribuan orang, ratusan orang, ramai sangat. Waktu tu apa yang saya rasa? Rasa dalam ramai yang ada tu, kes aku seorang je. Aku seorang je yang ada kes hina amat-amat. Tengok orang Pakistan, nampak dia mulia. Tengok orang Arab, nampak dia mulia. Tengok orang Indonesia, nampak dia mulia. Sekarang rasanya yang ramai-ramai tu, aku seorang je yang hina. Aku seorang je yang Allah berikan belas kasihan. Seolah-olah macam ini macam tiket waiting list je tuan-puan. Waiting list je. Sebenarnya tak masuk nama pun nak datang ziarah Nabi SAW. Waktu tu terasa macam, ya Allah, macam nyorok-nyorok belakang badan orang Pakistan tuan-puan. Rasa malu. Nabi tengok aku bawa jemaah, entah apa benda cara entah aku bawa tadi, ya macam-macam berlaku. Nyorok-nyorok lah belakang makcik Pakistan, belakang makcik India nyorok. Rasa teramat malu dengan Allah dan Rasul. Dan itulah saat yang saya ingat tuan-puan sekalian, ketika mana Ustazah dapat berada dalam Raudah, ya, kemudian dapat melihat makam Rasulullah SAW. Masa cakap tu tuan-puan, rasa bergetar. Dengan rasa malunya, takutnya, harapnya, ketika itu menyebut, Assalamualaikum ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya khairatullah min khalqih. Assalamualaikum ya sayyidil mursalin wa imamil muttaqin. Bagi salam je. Ya, tak solat lagi waktu tu. Bagi salam je. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah. Kemudian asyhadu annaka ballaghta risalah wa addaital amanah wa nasahtal ummah wa jahadta fillahi haqqa jihadih. Dan aku bersaksi bahawa sesungguhnya engkau ya Rasulullah telah menyampaikan segala risalah. Aku bersaksi sesungguhnya ya Rasulullah engkau telah menyempurnakan segala amanah. Aku bersaksi ya Rasulullah engkau telah menasihatkan seluruh ummah. Dan aku bersaksi bahawa engkau telah berjihad, wajahadta fillahi haqqa jihadih. Engkau telah berjihad dengan sebenar-benar jihad di jalan Allah. Cuma aku saja ya Rasulullah dan jemaahku yang tiba-tiba ditimpa ujian, keberatan untuk bertemu dengan engkau. Keberatan untuk ziarah makam engkau. Kerana dia tidak tahan dengan beberapa asakan ujian daripada permulaan perjalanan kami menuju umrah dan juga ziarah kamu ya Rasulullah. Waktu tu tuan-puan sekalian, dia terasa, ya Allah, ya Tuhan, ini Allah baru tunjuk ke aku atas dunia. Tuhan. Atas dunia. Atas dunia rasa terhina sangat, rasa hina sangat. Lalu bagaimana di akhirat, sahabat-sahabat? Lalu bagaimana di akhirat? Ya, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pandang pun kita. Ya, tak mengaku pun kita. Nabi pandang tu orang Pakistan, orang Sri Lanka yang muslimah dia tu yang kita nampak mungkin tak terpandang sangat dari segi zahirnya. Kalau kita ni, ya, nampak dengan gayanya, dengan cara dia, bajunya pun lusuh. Tapi mungkin Nabi pandang mereka. Lalu bagaimana dengan nasib kita, sahabat-sahabat sekalian, akhirat besok? Kita sangat memerlukan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi akan tunggu umatnya. Akhirat besok Nabi tunggu umat dekat Telaga Kautsar. Ya.
Nabi kata mari. Dapatlah seteguk air. Bolehlah minum air. Sebanyak mana yang Allah izinkan tuan-puan sekalian. Dengan syafaat Rasulullah SAW. Hausnya, laparnya, hina yang kita alami itu tak dapat nak digambarkan. Syafaat Nabi dengan izin Allah. Tapi subhanallah, adanya orang tuan-puan sekalian yang malaikat akan kata, Jibril akan kata pada Nabi SAW, tak, yang itu golongan tu kami halau. Ada yang Nabi panggil tapi malaikat halau. Nabi tanya, kenapa dihalau? Itu umat aku. Kerana mereka mengada-ngadakan dalam urusan agama apa yang tak pernah pun ada. Mereka reka cipta, mereka selewengkan agama. Lalu yang itu dihalau pula oleh malaikat. Subhanallah tuan-puan sekalian. Ini adalah sebuah pertanyaan pada diri kita supaya kita hidup dengan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustazah hari tu tuan-puan sekalian sempat baca satu kisah. Bagaimana kisah ataupun kecintaan para sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jangan kata ujian sikit-sikit, ujian lagi hebat pun sahabat sanggup hadapi demi cinta kepada Nabi SAW. Allah baru uji kami tu sikit je ujian berat-berat, ala ujian rasa keberatan sikit rasa macam perjalanan tu tak lancar, tu je. Tengok ujian para sahabat dalam membuktikan cinta kasih mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar As-Siddiq tuan-puan sekalian menyampaikan satu kisah tentang Abu Ubaidah dalam peperangan Uhud. Jadi pada waktu perang Uhud tuan-puan sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam qadarallah telah terkena panah. Wajah Nabi yang mulia terkena panah. Panah itu mengenai rahang atas wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam peperangan tu Nabi memang pakai tutup kepala daripada besi. Maknanya kepingan besi tu menutup wajah Nabi. Dan yang bawah tu kan macam tu kan, yang belah bawah kan dekat rahang Nabi tu. Jadi dalam peperangan tu, dalam perang Uhud tu tuan-puan sekalian, telah berlaku satu keadaan di mana baju besi penutup wajah Nabi tu dia telah melekat. Dia tercucuk rahang tu sampai kiri kanan tu masuk ni. Menancap ke rahang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila masuk besi tu besi penutup muka tu tuan-puan sekalian, jadi darah mengalir. Kata Saidina Abu Bakar As-Siddiq, aku tengok saja itu yang berlaku pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku cepat-cepat nak mendekati Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bantu Nabi. Tapi kata Abu Bakar As-Siddiq, aku dah cepat dah. Tapi sepantas kilat ada seseorang yang berlari mendekati Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada arah timur. Waktu tu kata Sayyidina Abu Bakar, aku berdebar sungguhlah sebab aku ingatkan itu adalah tentera musuh. Maknanya musuh, kalau betul lah itu musuh, secepat kilat musuh itu menerpa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu, kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, aku hanya mampu berdoa kepada Allah dengan doa, maksudnya mudah-mudahan orang itu adalah orang yang taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan orang yang ingkar, bukan orang daripada kalangan musuh. Kemudian sampailah Abu Bakar dekat sisi Nabi SAW. Lalu kata Sayyidina Abu Bakar, rupa-rupanya orang itu adalah Abu Ubaidah Al-Jarrah tuan-puan sekalian. Dan Abu Ubaidah sebaik melihat aku datang terus merayu kepada aku, wahai Tuan, atas nama Allah, wahai Abu Bakar, tolong izinkan, biarkan sahaja aku untuk menguruskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencabut lempengan besi daripada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta izin, wahai Abu Bakar, demi Allah tolonglah, jangan kacau lah, bagi aku je uruskan. Lalu kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, tuan-puan sekalian, Abu Ubaidah telah menggunakan kedua gigi depannya untuk mencabut besi tajam yang masuk dalam dua sisi rahang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan sekuat hati tuan-puan, Abu Ubaidah Al-Jarrah gunakan gigi saja, gigit
bila dapat tanggal saja sebelah kanan, contohnya bila gigit tanggal, ya, keluar daripada tubuh Nabi, Abu Ubaidah akan terjatuh, ya, kerana benda tu benda yang sukar, dan aku melihat kedua gigi atas dan gigi bawah Abu Ubaidah telah tercabut dan tanggal. Kemudian dia bangkit lagi, melihat masih ada pula pada sisi yang lain. Ia masih tertanam lagi kepingan besi itu pada rahang Nabi SAW. Bangkit lagi Abu Ubaidah. Ya, gigit lagi dengan sisa-sisa gigi yang masih ada. Gigit sekuat-kuatnya, tanggal, jatuh, berdarah tuan-puan sekalian. Dan gigi itu tuan-puan, banyak gigi Abu Ubaidah Al-Jarrah yang tanggal kerana ia mengeluarkan kepingan besi yang telah tercucuk pada rahang Nabi SAW. Aku dan Nabi SAW menangis melihat kesetiaan, kecintaan, ketaatan Abu Ubaidah Al-Jarrah kepada Allah dan Rasul. Ia sampai di kalangan kaum muslimin ada yang menggelarnya si gigi rongak. Allahu Akbar. Yang mulianya gelaran tu. Yang mulianya gelaran si gigi rongak kepada Abu Ubaidah Al-Jarrah. Kenapa jadi gigi rongak? Kenapa sampai tercabut gigi atas bawah, tuan-puan? Kerana mengeluarkan kepingan besi daripada wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak apalah, seumur hayat tak ada gigi pun. Subhanallah, tuan-puan, saat Ustazah baca dulu kan cerita Abu Ubaidah Al-Jarrah, memang nangislah kita. Siapa kita besok kat padang mahsyar nak ngaku umat ni macam mana ni? Benda kita buat dia untuk Nabi. Datang bukan dalam keadaan gigi rompong pun, ya, tak ada apa. Darah ke, peluh ke, tak ada apa yang mengalir, tak ada apa yang tercabut pun demi kerana Allah dan Rasul. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, ya, kita ingatkanlah, kita bawalah diri kita ni, hati kita ni untuk apa? Untuk selalu mendekati sirah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita yang dah duduk dalam perjuangan Islam pun nak kena selalu tengok, sebab apa? Supaya tidak tersasar. Baik niatnya, baik caranya, baik olahan perjuangan dan sebagainya, sebab fitnahnya besar, tuan-puan. Ya, mengingati balik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah satu perkara yang memang menghidupkan hati. Teringat ustazah, tuan-puan, ya, sebelum ustazah akhiri, ayah ustazah ketika mana doktor bagi tahu, doktor dekat hospital bagi tahu masa tu abah sakit, lepas tu diagnose dah, nak cari jalan dah, nak tengok sakit apa. Sebenarnya masa tu buat CT scan hanya paras dada saja sebab abah batuk tak berhenti. Tapi subhanallah, CT scan tu dia terlajak sikit, jadi dia termasuk bahagian hati. Jadi bila doktor tengok ya result daripada CT scan, sebenarnya tengok bahagian dada. Bahagian dada ya ada tompok-tompok. Okey, tapi tengok bawah, terdampak pula bawah, apa dia kat bahagian hati, macam ada sesuatu. Kat situ baru tahu, tuan-puan sekalian, bahawa abah ni kanser stage 4. Daripada prostat sampai buah pinggang, sampai ke hati, sekarang masuk paru-paru. Stage 4, tuan-puan. Alhamdulillah. Tapi abah alhamdulillah, ya, boleh buat kereta lagi. Alhamdulillah. Bila doktor nak sampaikan, kami adik-beradik ada dalam bilik masa tu, dekat hospital, doktor bagi tahu, Tuan Haji, kami dah check apa semua, buat analisa darah apa semua, CT scan. Ya, jadi benda ni dah lama Tuan Haji, mungkin kita baru tahu sekarang bahawa Tuan Haji ni rupa-rupanya Tuan Haji ni ada kanser, ya, kanser yang sudah pun merebak. Jadi bila anak-anak tanya stage berapa doktor, doktor bagi tahu, minta maaf, stage 4. Ia dah merebak dalam banyak anggota. Ayah ustazah senyum. Ya, senyum dia. Kami adik-beradik dah nangis, sedih sangat kan, ya. Ayah dah senyum. Ya, alhamdulillah, dia kata, alhamdulillah Allah bagi sebab matinya Musa ni nanti. Kalau orang tanya kenapa Musa ni mati, dia kanser. Jadi macam tu pemikiran ayah ustaz. Alhamdulillah, ya, Allah bagi sebab je lah. Nanti mati tu ada bersebab lah. Jadi doktor yang tengok pun heran juga, ya, pada ayah ustazah, tuan-puan. Sebab lepas tu ayah Azhar berbahagia je. Ya, kalau perlu rawatan kita rawat, dia kata. Dan ayah Azhar kata tak apalah, abah serah pada anak-anak lah. Anak-anak bincang lah nak buat macam mana dengan abah. Jadi doktor tu sampai bertanya, ya, Tuan Haji boleh tanya sikit. Tuan Haji okey je bila dengar tak ada apa-apa. Saya tengok Tuan Haji tenang, senyum. Apa ayah Azhar jawab? Ayah Azhar kata,
Antara kekuatan saya, doktor, bila saya dengar tu hati saya terus berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat banyak-banyak. Sebab bila kita mengingat musibah, ujian yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seteruk-teruk, sekuat-kuat ujian pada Nabi SAW, kita akan merasakan musibah yang berlaku kepada kita kecil umpama tak ada. Kecil dia tu umpama tak ada. Tak payah fikirlah, tak payah sedihlah. Tengok musibah yang berlaku, tengok ujian yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah kalau yang boleh dikatakan kekuatan, kata ayah Ustazah. Ya, jadi Ustazah peganglah kata-kata ayah tu juga untuk kehidupan. Ada musibah apa-apa, tuan-puan sekalian, ada ujian apa-apa, jom kita ingatkan ujian yang berlaku pada Nabi. Mari kita cepat-cepat alihkan kepada apa yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru kita tahu, tak seberapa pun ujian kita. Ya, ujian kita tu terlalu personal lah, peribadi je, urusan-urusan dunia je. Bukan urusan perjuangan Islam pun. Bukan urusan untuk menyebarkan risalah tauhid pun. Dia lebih bersifat peribadi sangatlah pada kita. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, insya-Allah, ya, mudah-mudahan Allah merahmati kita, meredai kita, mengurniakan kepada kita. Ya, pada 10 akhir Ramadan ini cinta Allah dan Rasul yang menjadi kekuatan kepada kita seluruh hayat kita, insya-Allah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sahabat-sahabat sekalian, ya, Ustazah mempelawa kepada siapa yang belum lagi menyertai Mi'raj Ramadan. Hari ini kelas ke-5 dan ke-6 kita, esok kelas ke-7 dan ke-8. Esoklah slot yang terakhir lah maknanya. Dan Ustazah insya-Allah akan mengambil kesempatan pada hari ini dan esok untuk memberikan insya-Allah sedikit pengisian yang menjadi bekalan, insya-Allah mudah-mudahan menjadi bekalan untuk kekuatan dan motivasi diri kita untuk menghidupkan 10 akhir Ramadan ini, insya-Allah. Pasti ada sesuatu yang kita perlukan. Mudah-mudahan Allah memilih kami yang menjadi sebagai salah seorang daripada hamba-hambanya yang Allah izinkan kepada kami, ilhamkan kepada kami, kurniakan kepada kami. Apa yang kami kongsikan tu mudah-mudahan boleh membantu orang lain. Ya, memberi semangat kepada orang lain. Mari bangun, bangkit. Ya, ingatkan macam mana Nabi SAW menghidupkan 10 akhir Ramadan. Ya, ingatkan semua tu, insya-Allah. Jadi kita akan bertemu sahabat Mihrab jam 9.30 pagi ni, insya-Allah. Dan hari ini Ustazah akan berdua dengan Ustaz terus. Sebab minggu lepas seorang-seorang kan ikut turn. Tapi hari ini insya-Allah terus je berdua. Jadi tuan-puan langsung masuk dalam 9.30 pagi. Ya, boleh hubungi nombor tadi untuk urusan. Dan insya-Allah kita akan bertemu dalam Mi'raj Ramadan ya pada jam 9.30 pagi ni. Terima kasih semua. Hayatilah lagu tema Mihrab Ramadan, Mihrab Coaching 7.0, temanya Mi'raj yang insya-Allah akan dikumandangkan selepas ini. Sama-sama kita hayati ya lagu dan lirik. Alhamdulillah Allah mudahkan kepada Ustazah dan nyanyiannya didendangkan oleh saudara Halim Ahmad. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian rataan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak
bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina, kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensia-siakan segalanya. Kau persembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina, kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian rataan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensia-siakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang
sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensia-siakan segalanya. Kau persembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa.